kempen check up ni ialah keselamatan dan juga impaknya kepada persekitaran. Ini satu kempen di mana kita ingin mengajak semua rakyat Malaysia untuk mengetahui aspek-aspek keselamatan apabila kita memandu kenderaan kita, kita mengetahui ciri-ciri keselamatan dia. Dan keduanya, bila kita dah tahu ciri-ciri keselamatan, kita sudah pasti akan dapat membuat penyelenggaraan yang sempurna supaya pemanduan itu orang kata optimum dari segi aspek keselamatan. Pemandu cekap ini juga melibatkan kepada cekapnya penggunaan bahan bakar. Jadi sebenarnya bila kita memandu kereta pada kadar kelajuan yang tertentu, ianya akan dapat memberi penjimatan minyak bahan bakar kepada semasa pemanduan kita.